Она должна, да? Да. Она рудрила. Apa tai itu? Ini gemuk. Masih salah gemuk ya. Kebak ni sudah tak ada lah. Lu iru belum. Lu, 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 lu. Lagi pun. Bila lagi pun. Bila. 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 Kau ketemu ban. Kubit. Aduh, sama kau gila gay. Ya mui lu pasi bungut. Pasi bun. Nah, kau undra, ya nang kau undra. Siapa kau ni?